he's kicking into her car. Hello. Kau cuti je dah. Aku ambil SPM tu. Oh ya. Maksud lah orang kata. Takde lah, asyik kita change lagi best. Bet. Kita change lah. Kita change sebenarnya ramai orang. So, tadi ada juga player scaf, babi tu. Memang play barang kan. Malam siang. Oh, ada orang. Tu lu ke pokok. Eh dia. Aku lepas raid ni aku nak makan jap. Okey. Nak masak Maggi. Apa? Okey, korang main dengan Kauru tu lama dah. Lama lah. Geng Arma kat tu. Ada seorang lagi, Haris. Oh. Haris semua. Daripada Arma lah, korang main EFT ya. Ya. Sial, masa aku baru main EFT, susah saya nak cari orang main. Main dengan set-set Singapore tu asyik kena marah sebab kita newbies kan. Tak tahu tempat. Bosan gila. Aku awal-awal banyak main ni, main scav. Tengok map semua, piling macam bodoh. Mati A-wall pula dia. Macam bodoh okay. Sial. Aku dah masuk. Sabar, waiting session start. Aku pakai 6B1P lah gua. Oh, mana kau? Banyak saya perlu guna baju kat aku. Di ribra Valencia Bilena. Kau dengar suara aku? Dengar. Kau dengar? Kat generator dalam idea. Zebi sudah sudah. Dengar. Okey, dengar kau sudah aku lol. Alright. Nak pergi mana? Oh, aku tahu nak pergi mana. Weh, babi, peluru mahal siut. Peluru apa? BP ke? Haa. Tak tahu, pak pelik-pelik eh. Ini macam nak wipe ke. Tak, dia random. Weh, dulu jarang tu kau dapat kenapa kau bodoh. Eh, ada ni kot. Scaf, spawn Ada pal, dengan... Pal. Ha? Pal weh, pal. Ah, file ada Ada dengan M9F5. Weh, ada orang. Dah mati depan ni. Dua orang. Player menarik kat sini. Buka. Rasa kat depan ni. Dalam ni. Weapon dah kena ambil. Dah loot lah. Tak, aku ambil bag dia berharga tu.
Abang dia. Oh, Mamat dia okay SKS dulu. Medic ke 35. Abang dia. Sekarang level minit-minit masa-masa. Oh. Time. Kosong. Tak ada bangunan. Susu. Aku rasa scav kat tembak ni. Pergi scav. Oh. Aku masuk dalam office. Habis kalau aku spawn dengan AK A74 tak kisah, aku nak hunt ni. Siapa ni? Killer. Oh, ada orang depan. Orang ke scav? Ada scav depan tu? Haa, scav depan. I duffel bag. Dia pakai weapon apa tu? Saya kan 9 eh, takpe lah biar. Ni aku tunjuk kau tempat camp yang best. Jap. Atas ni. Mana? Ni dekat atas tangga. Belakang kau. Jaga kau ni. Ha? Kat luar. Kat kafe bawah tu eh? Haa, kafe tu. Ya, dapat tangga nak naik atas tu. Kau kat mana? Dekat atas lah. Atas lah. Kau lompat. Okay, nampak. Tahu lah player nak lalu sini tak. Camp sini? Hmm? Camp sini? Haa. Tu kau nak call Usha sana. Tengok belah ni. Kalau ada orang nak exit tak. Belah entrance dia. Banyak scav. Tu lah, macam kosong lah. Jom pergi dekat kibar. Jom. What the fuck, aku get injured from that shit, the fuck. Hah? Jangan just scav sikit. Kau yang pakai bag kan? Haa. Kau pakai vapor ni, shit. Itu aku dapat ni kot. Scav spawn dengan ni. Yang pelter spot tu. Oh. Itu mahal tu. Kibar kan lah, kibar. Bawah. Hmm? Bawah. Tak, kita kat area ni ya, kibar ni. Ni, yang medical tu. Pizza. Dia kan ada kunci. Ni Costin. Oh, eh. Aku tak familiar kat apa dia. Map ni kat paling best PvP. Hope depan tu ada scav. Ni Mantis.
ada scav mati depan tu. Kejap. The fuck. Di atas. Bodoh sial. Ke atas scav. Kok kibar ada orang masuk lah. Huh, they left a lot of good shit here actually. Even ada vapor. Tinggut je. Flashlight nampak. А, вот тут, короче, друган мой бывал точно. Scav mati kan dia kata, Obi mana orang lain? Wait, ni nombor yang kau eh? Aku Scav pun apa ni? Wuuu, AKML. Sekejap aku guna scav ni tau. Sekejap, babi lah, jangan gerak, stay lah. Babi lah kau. Ну чё, неплохой день, господа. Ну чё, шкура цела, уже неплохо, а? Ну, пожрать бы, конечно, вообще не помешало бы это. Маби! Да ты гра, буду ли? Тя-тя-тя-тя. Е, thank you. Ууу, AKS. Nice. Yes, nice. Ah, no space, babi ya. Oh, jump. Ini buat space. Yep. Let that. Generic. Oh je, okay good. Kau naik atas? Haa, naik atas. Ada scav atas ni. Weh babi. Haa, ambil kau. Oh, tupir! Babi mana dia pergi siat? Oh, blad! Отгони да! Mati, oh siut. Anjir. Weh, babi tak mati. Oh, Hanat dia pakai toss. Terkejut aku. Ya, aku kat kedai tengah looting. Lama siap dia repack.
Kau mana? Aku dekat ni, dekat elevator. Elevator. Eh, escalator bodoh je. Ada apa tak? Tak ada. Kau tengah melompat dengar? Tak. Aku dekat depan. Apa? Goshan ke? Goshan ke Oli? Oh, kat bawah. Yang ada api besar. Api besar Oli. Oli. Oli aku tak ingat. Oli Goshan. Sekejap. Kau datang balik tempat dia. Tempat yang ni. Kat burger apa nama dia. Burger house. Ni tempat yang kau naik tadi. Oh, yang kau naik. Haa. Sampai situ ke. Weh, B33 tu. Nani. Wow. That's rare. Kau dengar? Dengar. Haa, ni aku sebelah kau. Jom, pergi ni. Biasa kot, aku dah penuh lah. Sorry. Tempat atas tu kan, best kat camp tu. Oh, atas sandbag tu? Haa. Kau duduk belakang lampu tu, orang kan nampak kau kan. Mati. Alright. Ada lagi? Ni aku. Tak, ada lagi. Sepatutnya ada dua. Oh, dia pakai UN helmet. Oh, that cost. That worth something. Dapat armor. Armor dia? Kau? Ha? Kau pakai armor 6B eh? Haa. Sekarang ni kadang ada kunci. Tiada. Aku tak pernah sampai sini sah. Tempat ni kau nak counter sniper tu best lah. Mana pasal? Ni kau nak camping, best kot. Sekejap ada spot ni, kau boleh nampak terus ke ni, exit.
exit point tu kau boleh nampak terus. Mana? Ni, kau boleh duduk dalam bush ni. Kau aim dekat ni, exit point tu. Tengok, kau duduk dalam bush tu, aku tak nampak tau. Kan? Tidak, kau duduk sini, kau duduk sini kan? Kau tunggu je orang datang. Dari kandang tu. Aku tak nampak kau. Tak cakap, kau duduk sini kan? Kau tunggu player. Pak! Kena terus. Tapi tu memang bested habis lah buat taktik tu. Well. Memang nak kena maki lah. Ni ada ni okey tak kat belah ni? Kau duduk sini kan? Kau duduk bawah ni ke? Kau tunggu ke? Mana nampak? Nampak kat sini. Inilah function scav run. Kalau kau nak tengok mana tempat yang boleh kau cap. Dikininus unas grisa. Kau tembak apa? Ah? Dengar? Oh. Ui, semua headshot. Nice. Susu. Apa benda aku beli? Alright. Oh, paper ni aku nak mod nak modding. Vapor ketak. Weh, jangan main lah. Vapor sedap lah guna. Do not underestimate vapor, my friend. Vapir. Orang duk kutuk vapor kan. Padahal vapor tu, weh, not bad lah. Sebab dia 762. Orang asyik lupa benda tu. It's a 762 gun. Tak boleh lah, aku kena pakai fully auto. Tak reti main ketak. Tak laju bro. Jari lembab. Macam nak ambil armor ni, the fuck penuh saya ambil aku. What the fuck Nani. Papapa. Cuma tengok item aku macam what the fuck, kau ada apa sial. Kau ada I fuck. I fuck. Benda. Zarya. Sekejap, sort out item aku sekejap. Nanti kita pergi mana labs. Creepy Crawly. Hello there, one viewer. Hello. Hmm.
Malah tak ada orang kot. Ha? Dengar. Dengar benda. Malah tak ada orang. Kerja tu. Tu lah. Oh tu DJ dia. Best friend kau. Ajak dia. Mainlah Discord. Oh. Aku lapar ni. Makan. Oh, babi tak function. Okay, button function. Tak ingat button apa aku tekan tu. Seke... Sekejap. Kasi ni cutting soon lah ni. Alhamdulillah. Oh, out to, alright. Sekejap, be right back. Aku nak makan. Kau main luar ni. Mission mana? Banyak sel ruang nak makan. Dan saya know you buy off my shit, dude. Thank you for subscribing, Rabbit. Be right back, I'm eating.
Hello, I'm back, motherfuckers. Hello. Laura. Oh, Laura. I might be using this one actually. Oh wow. Let's see what I'm gonna put there. Oh. That's the most handsome gun ever. Yeah. Remember to sell that shit to you.
Tau dah, commute. Lol. Uish. Awal lah. Uish. Terbalik. It's... Where are you?
рыбок. Shit, the fuck? No, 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 I mean this. Nani? 1P87. Well, day. Step run first. Voilà, Laura. Membunuh. Membunuh. These jobs. Thank you.
tahu ada orang tu respon tak ni check here pepat sikit. Dia slug aku percaya Ian selain ni adalah 4 shot net. Si negro que seis foi his spotter. Yay. Is that killer? No, it's not. А, вот тут, короче, друган мой бывал точно. This place is very empty. Like, hell shit is very empty.
блядь, нажри, сука! Сука ты, блядь, не упырь, блядь! Воу-воу-воу-воу-воу! Вот упырь! Сдохни, на тварь! Понял, сука! Да ты чё там пиздишь? The most MVP shit ever. Yes, yes, I'm gonna take your double. Please be medical, please. Say I do something. No, no, I use it. Maska, yep, whatever. This be some shit medical, not nothing. Fucking piece of shit. Oh, please. Is there somewhere here? Yep. It's here. The fuck. Okay. Yes, right, fine. Confirm, scaff player.
axe that time. Okay, it's empty. Alright, never mind, that's good. So stupid. Babi juga ni. Okay. Wow. Oh my god, dude. What the fuck? Wrap it. Oh yeah, shotgun. My old friend. Holy shit, I got this shit.
papi, papi chulo. The fuck is this thing, lol? Ooh, I made 100,000 from that trade only. Wow, that's interesting. And 16. Alright, there goes my cat. Bye. Ooh, what? 84,000. Should I buy it? Where the fuck not buy it? Cool, what the fuck? Container. Should I sell it? Yeah, I should sell that. Where's the cat figurine actually? Mm-hmm. 40,000 every move. We're gonna sell for 60,000 actually. Oh, that dude, that shit. The junk set here, clock, no clocks. Very cool.
Ni butter item. Nope. Garay bum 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 banda saj dum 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 Erika bum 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 No shit, Sherlock. You can get a lot of cool stuff from this guy actually. Tetris. I know the belt A plus belt B, he wants teapot break. Alright, no problem. No problemo. Aha, bitch. Banyak babi kau letak barang ni. Babi Zil. What the fuck? Oh no, see it. Wait for the magazine first. Ni untuk GL, bodoh. Babi. Ada barang yang kecil ni. Yep. Sumbat dan tu, bat dan tu. Bagi. Ya, kena sumbat dia.
thing some load up first. The fuck?
I think that's it. Nothing fun today. Laura is off. We're gonna end my stream here. Thank you for watching, guys.